Insiden serangan pengganas di Paris tidak boleh dipandang remeh apatah lagi ketika berlangsungnya sidang kemuncak ASEAN ke-27 di ibu negara. Menteri Pertahanan Datuk Seri Shamuddin Tun Hussein menyatakan tren serangan militan IS tidak seperti kumpulan Al-Qaeda yang boleh dijejak. Ia berdasarkan modus operandi militan IS di beberapa negara yang menjadi sasaran sebelum ini. Kawasan-kawasan hotspots di rantau kita mesti dipantau secara dekat. Dan the peace process di Filipina dan di Selatan Thai juga merupakan sesuatu yang kita tak boleh ambil mudah, kerana walaupun dari segi latar belakang dan sejarahnya tak melibatkan ISIL, tetapi daripada template yang kita lihat di Timur Tengah dan di Eropah hari ini, apa jua kelemahan yang ada tu kadang-kadangnya boleh dieksploitasikan oleh pihak-pihak ini. Ini pengajaran bagi kita dan perkongsian di antara negara-negara ASEAN dalam konteks ini merupakan sesuatu yang saya ambil kira secara dekat. Beliau memberitahu pemberita pada sidang media selepas majlis pemakaian pangkat dan serah terima tugas Panglima Tentera Laut yang baharu, Laksamana Datuk Seri Panglima Ahmad Kamarul Zaman Ahmad Badarudin di ibu negara. Beliau menggantikan Laksamana Tan Sri Dr. Abdul Aziz Jaafar yang bercuti dan seterusnya bersara pada Mei 2016.